Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita orang dah sampai. Okey, sekarang ni kami berada hampir di air terjun Terapai. Okey, tengok. Jalan memang tak berapa cantik tapi bolehlah, kancil pun boleh lalu. Okey, kereta Wira. Ni Wira. Okey. Boleh sampai insya-Allah. Jadi bagi kawan-kawan yang nak berkelah di air terjun Terapai, bolehlah. Next time kita pergi lagi. Okey.
Mana? Tunjuk. Itulah king kong lah. Dia cakap ni buah berangan Malaysia. Oh, negara lain tak ada buah berangan. Buah berangan besar. Ha ni dia bentuk banyak ni. Kutip. Boleh makan ke? Kan goreng. Kau rebus tu. Mana. Tu boleh rebus tu. Goreng dengan pasir lah kan. Kan. Isi dalam beg dia. Kutip. Makin berat pula beg. Best. Apa pendapat Puan? Boleh jogging. Boleh hiking. Ini baru hutan. Power real hutan. Ada jumpa Terjun lagi? Alright. Semula. Okay. Action. Tapi sekarang rasanya dah 15 minit ni. Tak jumpa lagi. Sedul. Langkah tak laju. Macam ni tau. Kena kopek tu. Lepas tu kita akan jumpa buah berangan. Ni berangan Malaysia. Woo! Aku tak boleh tahan lagi. Okey, banyak ni. Ya ilah ya. Kau kenapa? Kutip. Sama lah. Ni pesan tengok buah ni. Pada serta memang tidak pemandangan sungai yang ada kat situ ni Okey, tengok sekejap. Oh ni. Dah sampai. Dah sampai.
Nampak hidung kau je. Safety arrive. Sampai ke Terapai pada jam 9.50. Oh, 9.50. 1 jam masa perjalanan. Dengan tempat ni cari buat perangai. Bang pinjam motor bang. Kenapa tak cakap nak naik bang? Mana nak cik bang? Wow, cantiknya. Okay, go! Woo! Wow. Ada air terjun. Tak apa, pergi sendiri. Dapat dua. Pergi
dari atas. Ada pelampung. Kuat lah. Tengok ada orang posting. Apa dah?